بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربنا اشرح لنا صدورنا ya Allah, lapangkanlah dada kami sekalian, wa yassir lana umurana, mudahkanlah segala urusan kami, waj'alna minal ladina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Jadikanlah kami semua ini ya Allah orang-orang yang selalu mendengar, mempelajari ayat-ayat-Mu, kemudian mengambil apa-apa yang terbaik daripada pengajian ini. Allahumma ij'alna min ahlil Qur'an, ahlullah wa khassatuh. Ya Allah, jadikanlah kami ini orang yang ahli, yang faham Quran. Mereka itulah ahli Allah dan orang khas Allah. Allahumma rzuqna as-sakinah wal rahmah wa du'a al-malaikah wa zikrullah fi man indah. Ya Allah, yang Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dalam majlis ini, khususnya tenang hati kami, sempurnakanlah rahmat-Mu ke atas kami, sertakanlah bersama kami para malaikat mendoa serta mengaminkan doa-doa kami. Juga ingatan-Mu ya Allah kepada kami sekalian, khususnya dalam majlis-majlis-Mu bersama para malaikat. Allahumma shfi mardana wa mardal muslimin. Ya Allah, Engkau sembuhkanlah siapa jua yang untuk sakit yang ada dalam majlis ini, yang mengikuti majlis ini, warga kami serta muslimin muslimat seluruhnya. Allahumma hab lana hukma wa alhiqna bis salihin. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami hikmah, wa man yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsiran. Barang siapa yang Engkau kurniakan kepadanya hikmah, pasti ia akan dikurniakan kebaikan-kebaikan yang banyak. Serta Engkau masukkanlah kami semua bersama-sama dengan hamba-hamba-Mu yang saleh. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wahai Tuhan, kurniakanlah kepada wahai Tuhan, ampunkanlah dosa-dosa kami, ampunkan juga dosa-dosa orang-orang yang telah dahulu pergi bertemu denganmu, yakni meninggal dunia, khususnya ibu bapa kami, kaum keluarga kami, guru-guru kami, sahabat handai kami, jiran tetangga kami. Dan janganlah Engkau campakkan dalam diri kami rasa dengki benci terhadap orang-orang yang sama-sama beriman dengan kami. Santunilah kami, rahmatilah kami, sesungguhnya Engkau Tuhan yang Maha Penyantun lagi Maha Penyayang. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Wahai Tuhan, kurniakanlah kepada kami dari sisi Engkau rahmat-Mu, serta Engkau tunjuk pandulah kami dalam setiap urusan kami dalam petunjuk-Mu. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau berkatilah hidup kami dalam bulan Sya'ban ini, serta Engkau sertakanlah kami bersama-sama dengan bulan Ramadan dan beramal dengan sebaik-baiknya pada bulan tersebut. Amin. Alhamdulillah, muslim-muslimat, ayat yang ke-19 ini berkaitan dengan sebab-sebab Rasul diutus. Wa ma kana, dan tidak jadi manusia, maka dan nas, tidak jadi manusia, illa ummatan wahidah, kecuali satu umat. Ummatan wahidah ni mana dengan dinan wahidan. Dinan, ummah, dengan makna din, agama yang satu, agama Islam pada asalnya. Tapi ikhtalafu, ni ikhtalafu bainal iman wa adamul iman, bainal iman wa adamil iman. Ikhtilaf ni sampai sebahagiannya menjadi kufur pada Allah, sebahagiannya menjadi syirik kepada Allah.
Ikhtalafu itu maknanya bukan istilah biasa ni, istilah sampai ada di antara mereka yang tidak kenal Allah. Ini berlaku kalau dalam sejarah manusia ni berlaku pada zaman Nabi Nuh alaihi salam. Sebelum tu satu agamanya, agama Islam, tak ada orang syirik, tak ada orang yang tak faham agama. Tapi semenjak zaman Nuh alaihi salam, dan Nuh adalah Rasul yang pertama yang diutuskan Allah. Walaula kalimatun sabaqat, kalaulah, laula tu kalaulah tidak ada, kalaulah tidak ada kalimatun sabaqat min rabbika. Kalimatun ni dengan makna ahdun, janji, ataupun qararun, ketetapan, sabaqat, terlebih dahulu, min rabbika, daripada Tuhan engkau. Kau tu Nabi lah, yakni menangguhkan seksa. Kalimatun sabaqat ni ketentuan semenjak dahulu lagi bahawa umat Muhammad ini akan ditangguhkan seksanya kalau tidak ada ketetapan terlebih dahulu ataupun ketetapan yang telah ditentukan Allah semenjak Lauh Mahfuz lagi, akan berlaku apa? Laqudiya bainahum, maka pasti telah diputuskan di dunia ini di antara mereka. Maknanya laqudiya ni dibalas. Laqudiya ni pasti, lam itu laqudiya, la tu dia panggil lam jawab laula. Dalam masa sama dia memberi makna pasti, makna taukid. Kalau tidak kerana benda iaitu telah ditetapkan Allah bahawa mereka tidak dibalas di dunia, kalau tidak kerana itu, laqudiya bainahum, akan dihapus mereka di dunia lagi, disebabkan fima fihi, tentang apa yang di dalamnya yakhtalifun, mereka berselisih hingga mereka jadi kufur. Kalau mereka kufur saja, mereka akan dihapuskan. Kalau kira Allah balas di dunia, tapi Allah dah tentukan Allah tidak balas mereka yang kufur itu di dunia, maka walaupun mereka kufur, mereka buat maksiat, mereka jahat, Allah tangguhkan sehingga hari akhirat. Kenapa? Sebab kalimatun sabaqat min rabbika, ketentuan yang terdahulu yang Allah tentukan bahawa azab itu tidak akan dilaksanakan di dunia untuk umat Muhammad secara khususnya. Itulah dalam ayat 19 ni Allah nak cerita tu. Yang pertama, asal usulnya anak cucu tu Adam ni satu agama je, tapi lama kelamaan mereka ini mula lalai dan tidak hidup cara agama yang diutuskan Allah, dan mereka berpecah kepada Islam dan kafir. Maka ketika itu Allah putuskan Rasul kepada mereka, bermula dengan Rasul yang pertama, iaitu Nuh alaihi salam. Tetapi mereka tidak diadab. Kenapa? Kerana
kalimatun sabaqat min rabbika, satu ketentuan yang Allah putuskan kepada mereka bahawa azab itu tidak akan dikenakan di dunia terhadap apa yang mereka selisihkan itu. Bahkan dikenakan mereka di hari akhirat sekiranya mereka mati dalam keadaan kufur kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun mati dalam keadaan melakukan maksiat kepada Allah yang menjadikan mereka fasik ataupun munafik, mereka diazab di akhirat. Habis itu ayat yang ke-20, wa yaquluna, mereka itu berkata. Kebanyakan ulama mengatakan mereka ni ahli Mekah semasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulun, mereka selalu berkata, yakni orang musyrikin Mekah, orang-orang Yahudi di Mekah yang menerima dakwah Nabi, termasuk orang sekitar lah. Dia kata apa? Laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Laula dengan makna mengapa tidak diturunkan ke atasnya, alaihi itu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unzila apa? Ayat ialah suatu bukti, yakni mukjizat min rabbih, daripada Tuhannya. Ini mereka kata laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Laula ni tak sama dengan laula yang pertama. Laula yang pertama, laula kalimatun, kalau tidak. Ni kenapa tidak? Laula. Sebab laula pertama tu dia kena ada jawab. Laula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya, ada jawab tu. Tapi ayat ini tak ada jawab. Laula unzila alaihi ayatun min rabbih, dia kalau tak ada jawab, dia tidak makna kalau, dia akan makna mengapa. Gitu. Beza sikit lah. Makna mengapa tidak. Kalau tak ada jawab lah. Kalau laula yang ada jawab, kalau tidak, kalau laula yang tak ada jawab, dia makna mengapa. Mengapa tidak diturunkan ke atas Nabi bukti-bukti daripada Tuhan mereka? Maka nak jawab macam mana? Allah kata faqul, maka katakanlah wahai Muhammad, innamal ghaibu lillah, sungguh-sungguh benda yang gaib itu milik Allah. Makna Allah tak turun sekarang, Allah nak turun bila, itu milik Allah. Kita tak boleh nak orang kata tentukan bila Allah nak turun wahyu, bila Allah nak buktikan. Masa dia minta tu, dia nak turun wahyu. Allah kata, Allah ajar Nabi, innamal ghaibu indallah lillah. Benda-benda yang gaib itu lillah, milik Allah, bagi Allah. Allah tak turun, itu hak dia. Fantadhiru, maka tunggulah sehingga Allah turunkan. Inni ma'akum minal muntadhirin. Aku juga, ini itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'akum, bersama kamu, minal muntadhirin. Allah menyebut
kepada pihak Nabi, inni ma'akum, sesungguhnya aku bersama kamu, termasuk orang-orang yang menunggu apa yang Allah Subhanahu wa taala akan turunkan kepada umat Arab pada ketika itu, umat Quraisy pada ketika itu, tentang wahyu-wahyu. Baik muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ini ada dua perkara daripada ayat 19 dan 20. Pertama, Allah dalam ayat 19 Allah nak cerita Allah akan utus Rasul bila mana mereka itu berpecah kepada Muslim dan kafir. Sebelum diputuskan adab di akhirat, mereka akan didatangkan kepada mereka Rasul untuk kembalikan mereka kepada Islam. Sekiranya mereka dengan kedatangan Rasul itu tidak kembali kepada manusia, kepada Islam, maka putuslah mereka itu akan diadab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama, secara umum. Yang kedua dalam ayat 20, orang-orang Quraisy di zaman Nabi dan orang ahli Mekah secara umumnya tidak beriman kepada Nabi dengan memberi alasan Nabi saat diperlukan bukti, Nabi tidak boleh buktikan pada ketika yang mereka tanya. Maka kenapa ayat tidak diturunkan, bukti tidak diturunkan saat mereka memerlukan? Maka Allah minta Nabi jawab bahawa isu yang kenapa turun tak turun itu isu yang gaib, yang tidak boleh dijawab kecuali Allah sahaja. Maka wahyu-wahyu berikutnya tunggu sehingga Allah turunkan, termasuk Nabi dan orang-orang Islam akan menunggu. Tuan-tuan dan rahmati Allah, dalam tafsir Sa'di menyebut, dia kata wa yaqulun ay al-mukadzibuna, yaqulun ni orang-orang yang mendustakan. Mereka berkata, yakni orang-orang yang mendustakan kedatangan Nabi dengan berkata laula unzila alaihi ayatun ay ayat al-iqtira' allati yu'inunaha, iaitu ayat-ayat cadangan, ayat al-iqtira' allati yu'inunaha, yang mereka boleh bantu atas ucapan-ucapan mereka. Contohnya ucapan mereka ni, dia contohnya mereka kata kepada Nabi, kenapa tak turun mereka sebagai Nabi? Sepatutnya kalau mereka nak, mereka tanya kenapa Allah tak turun mereka. Dia tanya Nabi, kenapa Allah tak turun mereka sebagai Nabi dan Rasul? Kenapa diutuskan manusia? Kenapa tidak diutuskan mereka sebagai Nabi? Dia nak Nabi jawab terus soalan yang ditanya itu dengan dalil Quran yang diturun daripada Allah. Jadi
Apa yang mereka nak itu tidak diturunkan oleh Allah. Lalu Allah kata, isu itu bukan isu Nabi. Isu itu isu gaib yang Allah sahaja yang menentukan. Dia nak turun ke tak nak turun. Maka tunggulah. Kalau tak ada, apa yang ada itulah yang benar, dan yang tidak diturunkan itu tidak ada isu. Gitu. Antara lain mereka berkata, lan nu'minu laka hatta tafjura lana minal ardi yanbu'an al-ayat. Kami tidak akan beriman kepada engkau wahai Muhammad sehingga Allah jadikan bumi ini penuh dengan nikmat-nikmat tanaman-tanaman sebagai bukti engkau ini sebagai Nabi. Tapi tidak ada saat kami memerlukan. Maknanya mereka meminta kepada Nabi, buktikan kalau engkau ini Nabi, jadikan bumi Mekah itu hijau dan penuh dengan tanaman-tanaman. Bila mereka nak, Allah tak turun. Allah tak turun. Maka dia tak beriman dengan Nabi SAW. Itulah maknanya macam kita lah. Kita bila kita doa, kan, doa jadi kaya, tak kaya. Jadi kita tak nak jadi orang Islam, minta pada Allah kaya, tak kaya. Minta Allah jadi kita sihat, tak sihat juga. Jadi kita pun tolak agama, tolak beriman pada Allah SWT. Isu ini sebenarnya isu pertama itu ketentuan Allah. Yang kedua, Allah tidak semestinya yang kita nak itu Allah akan turun. Mungkin itu sebagai ujian kepada kita. Ataupun seperti mana disebut dalam tafsir Sa'di, faqul lahum idza talabu minka ayatan, maka engkau jawab kepada mereka bila mereka meminta daripada engkau bukti, innamal ghaibu lillah, sesungguhnya benda gaib itu milik Allah. Maksud apa? Huwa al-muhit ilman bi ahwalil ibad, dialah sahaja Tuhan yang tahu keperluan-keperluan hamba-hambanya. Fayudabbiruhum bima yaqtadihi ilmuhu, maka Allah akan uruskan hamba-hamba itu mengikut ketentuan ilmunya dan hikmatnya yang maha tinggi. Yang kita nak tu pada kita macam baik dan perlu, tapi bagi Allah itu tidak perlu. Allah lebih tahu, sebab bumi ini milik dia, manusia sebagai hamba milik dia. Maka Allah turunkan apa yang dia tahu baik, tidak semestinya yang kita minta itu baik. Maka saat kita meminta sesuatu bukti, Allah tak turun, sebab Allah tahu benda yang sesuai untuk hamba-hambanya. Itu maksud ayat yang ke-20 itu. Maka tunggulah ketentuan Allah. Sekarang ini Allah minta kepada kita untuk melaksanakan segala ketentuan Allah. Kita nampak macam tak sesuai. Sekarang ini Allah minta kita muslimah tutup aurat. Kita kata kalau tutup aurat panas, kan? Islam tak suruh pun. Ada orang kata gitu. Dia tak reti tentang agama. Dia kata Islam tak suruh pun tutup aurat, tutup kepala. Sedangkan nas Quran jelas-jelas yang memerintahkan muslimat tutup. Dia baca dengan terjemah, dengan cara dia tak nampak. Dia tidak mempelajari istilah-istilah Arab yang digunakan. Dia tengok pada zahir, maka dia telah mentafsirkan mengikut kehendak dia. Maka orang ini melakukan satu
keputusan yang mengikut pandangan dia, tidak mengikut ketentuan yang ditentukan Allah. Maka ketika itu mereka adalah orang-orang yang ikhtalafu, menolak ketentuan Allah. Jadi isu-isu hari ini sebenarnya isu-isu yang diada-adakan. Jadi isu aurat ni ada satu kajian yang dibuat oleh salah seorang daripada seorang ulama. Anda tak ingat sama ada anda hantar ke grup ataupun tidak, boleh tengok nanti. Anda cuba hantarkan. Kalau muslimat ataupun muslimin nak jawab kenapa betulkah tutup aurat ini tak perlu tutup kepala, apa jawapan Quran? Itu ada di dalam kajian. Jadi yang dibangkitkan oleh orang Islam sendiri itu sebenarnya atas fikiran dia, terjemahan dia yang tidak terkait mengait dengan ketetapan Islam. Baik, muslimin muslimat sekalian, untuk hari ini kita setakat sajalah ada lebih awal sikit, ada musyawarah pagi. Kita habiskan isu ayat 19-20, secara khususnya berkaitan dengan kenapa Rasul diutus, kerana mereka kufur pada Allah. Ayat 19-20 ini boleh kait dengan ayat 13 pun boleh. Walaqad ahlaknal quruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Itu kataan wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat wa ma kanu liyu'minu. Maknanya balasan azab akan kena bila berlaku pada ayat 13. Kemudian ayat 13 tu Allah binasakan kaum-kaum sebelum, kurun-kurun sebelum kamu, lamma zalamu, setelah mereka melakukan kezaliman. Apakah kezaliman mereka lakukan? Iaitu fakhtalafu, mereka berselisih sehingga mereka menolak agama Allah. Walaupun didatangkan kepada mereka Rasul, maka ketika itu mereka tidak beriman. Dengan sebab mereka tidak beriman, mereka diazab oleh Allah SWT, dan azab mereka ditangguh ke akhirat dan mungkin berlaku saat mereka berada di dunia, di setengah umat sebelum umat Muhammad, umat Nabi dan umat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan ada yang secara khusus umat Muhammad ini ditangguhkan ke hari akhirat. Wallahu a'lam. Semoga kita dapat sedikit pendedahan berkaitan dengan ketentuan Allah SWT. InsyaAllah dalam ini akan datang kita sambung ayat 21 berkaitan dengan rahmat. Orang yang digunakan rahmat dan orang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.